tentang kegiatan kalangan tertentu yang menggunakan petikan ucapan yang diambil sebahagian sahaja menghilangkan konteks ucapan itu. Sebelum ini mereka mengambil menyedut ucapan ke bawah duli Yang Maha Mulia Pemangku Raja Perak Dr. Nazrin Shah dengan mengambil sedutan titah ucapan baginda di luar konteks dan mereka sebarkan konon-kononnya parti mereka yang terbaik. Konon-kononnya Tuanku Raja Nazrin mengatakan parti mereka yang terbaik, parti yang satu lagi lah. Sekarang ini kita lihat mereka memetik pula kenyataan Tun Musa Hitam. Walaupun Tun Musa Hitam telah pun mengatakan bahawa dia tidak membenarkan mana-mana pihak sekalipun menggunakan petikan bagi petikan beliau bagi tujuan-tujuan modal politik mereka. Tapi kita lihat mereka melakukannya di seluruh negeri Perak. Bukan hanya di kawasan Tanjung Malim. Tadi kita nak masuk Tor Sungkai, kita lihat di depan itu mereka letak ucapan itu. Di seluruh negeri Perak sebenarnya mereka meletakkan ucapan itu. Dan saya lihat ini adalah satu perbuatan yang tidak bertanggungjawab dengan memanipulasi, mengelirukan kenyataan-kenyataan yang dibuat oleh kalangan tertentu bagi mencapai tujuan dan matlamat politik mereka sepanjang pilihan raya ini.